Aswa, where are you going? Where are you going? Atas. Aswa! Antara yang dah sampai, Sadi berlari-lari. Semua orang lari-lari. Excited. Ni nak naik mana? Ha? Tu tanya akak tu. Zip coaster mana? Ni ke? Ah ni? Longer zip coaster? Sa. Apa tak? Dia kata apa? Kenapa kak? So this is the up there, you need to go up the mountain, then you go down. But this is not working, it's currently out of order. Oh, so today, today no? 30 minutes or so, they said you get 30 minutes estimate untuk jelly tu okay balik. Oh. 30 minutes. 30 minutes? 30 minutes at least minimum. Dia nak repair dulu. They go for maintenance. So, Maya lain lah. Maintenance. Si Ubi Reza. Ubi Reza tengah mana? Eh, jom kita main Tabi Reza. Balik hotel dulu apa? You nak? Kita main Tabi Reza. What's that? I don't know. Ayo, ayo. Sprinter, ayo. Tabi Reza. Ni? Tabi Reza tu apa Aswa? Tabi Reza tu yang mana? Is it here? Tak. Bull ride. Eh. Oh, slingshot. Go slingshot. Why? Pergilah. Kurang-kurang sampai bulan. Oh, pintu dia terbuka kat sini. Patut masuk ikut sini tadi. Kan? Jimat dah. Oh, dia pernah ambil balloon. Tabi racer tu yang budak-budak bawa tu ya? Okay, sebab dia nak naik. Go. Go. Dia nak naik basah. Tapi racer dia sediakan. Dia basah eh? Apa? Tapi racer tak kering. Papa teman je. Just like kering. Okay. Eh, kasih bawa Aulia. Tapi racer ni dangerous tak? Okay, bawa Aulia, okay? Aku Mimi ajak. Jauh, dia orang tak pergi. So, yang paling ni ke? Aswa. Ni kabel tu. Tabi racer hujung tu. Tabi racer like. Oh, tak. Yang tu untuk nak naik atas untuk slide tu. Itulah cakap tu. Oh, chair lift. Chair lift. So, naik lift ke apa? Nak naik tabi racer. Ya, lift. Ya, here, here. Tabi racer lah. Oh, sini. Tu, harimau. Jom, kita naik sama-sama. Why nak naik dengan Uncle Mimi? Papa naik dengan Aulia tu. Nanti awak nak siapa? Nama dengan Papa. No, Mami dengan Aulia. Kasih dengan ni. Jom, pas orang-orang lah. Kalau yang kecil. Okay, Iwa, Ina dengan Kasih lah. Boleh lah, boleh. Okay, asal. Kan dua orang budak kecil. Satu adult. Satu adult dengan dua orang dah kecil ni. Aswa ni. Aswa dengan ni. Dengan Andy. Papa dengan ni. Aulia dengan. Mama gaya kan macam dia. Dengan Aswa lah. Apa dengan?